Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan menerangkan apakah dia maksud simbiosis. Tajuk simbiosis ini berada di dalam tajuk interaksi antara haiwan. Mari kita kenali apakah itu simbiosis. Apakah maksud simbiosis? Simbiosis bermaksud hubungan rapat antara dua benda hidup yang memberi manfaat antara satu sama lain. Simbiosis ini berlaku hanya di antara haiwan yang berlainan jenis. simbiosis boleh berlaku dalam tiga keadaan. Yang pertama, parasitisme, yang kedua, mutualisme, dan yang ketiga, komensalisme. Mari kita kenali maksud setiap simbiosis ini. Parasitisme Parasitisme memberi maksud interaksi yang memberi manfaat sebelah pihak sahaja dan merugikan satu pihak yang lain. Okay. Dalam hubungan parasitisme ini satu pihak akan rugi, satu pihak lagi akan untung. Mari kita lihat contoh parasitisme untuk lebih faham lagi. Contoh parasitisme iaitu hubungan di antara kucing dengan sengkenit. Murid-murid tahu tak apakah itu haiwan sengkenit? ini adalah kucing dan sengkenit. Hubungan antara mereka dikenali sebagai hubungan parasitismi. Iaitu sengkenit akan mendapat untung dengan memakan darah kucing Manakala kucing akan rugi kerana akhirnya kucing nanti akan jatuh sakit akibat sikap sinkenit yang menyedut nutrien yang berada pada badan kucing. Mari kita lihat contoh yang kedua. Contoh parasitisme yang kedua adalah cacing di dalam usus cacing merupakan haiwan yang hidup di dalam usus manusia. Di sini manusia akan mengalami kerugian. Kerana cacing di dalam usus kita, dia akan makan ataupun dia akan menyedut nutrien yang ada dalam tubuh badan kita. Akhirnya kita akan mengalami kerugian dengan keadaan kita akan jatuh sakit. Simbiosis yang kedua adalah mutualisma. Maksud mutualisma adalah interaksi yang memberi manfaat kepada kedua-dua belah pihak. Dalam hubungan mutualisma ini, kedua-dua pihak akan mendapat keuntungan. Okay, kita lihat contoh mutualisma. Contoh mutualisma adalah hubungan di antara buaya dengan burung plover. Okay, bagaimana buaya akan mendapat keuntungan dan burung plover akan mendapat keuntungan? Burung plover akan memakan sisa-sisa makanan atau kutu yang melekat pada lidah buaya tersebut. Manakala, buaya akan mendapat keuntungan dengan keadaan mulutnya menjadi bersih dan sihat ia tidak uh, nutrien buaya tidak akan dimakan oleh kutu kerana kutu tadi telah dimakan oleh burung plover contoh mutualisme yang kedua adalah hubungan lebah dengan bunga di sini lebah akan mendapat uh, madu bunga dan bunga pula beruntung kerana biji benihnya disebarkan oleh lebah. Jadi, biji benih bunga tadi akan membiak dengan banyak menyebabkan spesies bunga tidak akan kepupusan. Itu adalah contoh mutualisme. Contoh mutualisme yang seterusnya adalah hubungan kerbau dengan burung gembala. Di atas badan kerbau terdapat banyak kutu yang melekat. Jadi burung gembala akan duduk di atas badan kerbau dan memakan kutu yang ada pada badan kerbau. Burung gembala tadi akan kenyang manakala kerbau pula akan sihat. Maka kedua-dua haiwan ini mendapat manfaat bersama-sama. Simbiosis yang terakhir kita kenali ia sebagai komensalisma. Apakah yang dimaksudkan dengan komensalisma? Komensalisme bermaksud interaksi yang hanya memberi manfaat kepada satu spesies tetapi satu spesies lagi tidak mendapat sebarang manfaat maupun kesan buruk. Mari kita lihat beberapa contoh komensalisme. Ini adalah contoh komensalisme iaitu hubungan penyu dengan ikan emas. Ikan emas akan mendapat manfaat dengan berlindung di sebalik tubuh badan penyu itu tadi. Ikan emas juga akan mendapat sisa makanan daripada sisa makanan penyu. Namun, penyu tidak mendapat apa-apa keburukan atau kebaikan hasil daripada hubungan mereka. Contoh komensalisma yang terakhir adalah hubungan di antara ikan paus dengan ikan remora. Ikan remora adalah ikan yang bersaiz kecil. Manakala ikan paus adalah ikan yang bersaiz besar. Ikan remora akan berlindung di sebalik tubuh badan ikan paus yang sangat besar. Apabila ikan paus menggugurkan sisa makanannya, ikan remora akan memakan sisa makanan ikan paus itu tadi. Maka ikan remora akan mendapat manfaat dengan mendapat makanan dan mendapat perlindungan daripada ikan paus. Ikan paus pula tidak mendapat sebarang kebaikan atau keburukan daripada hubungannya dengan ikan remora itu tadi.